Halt, bitte, kann mich der Art. Na, da oben haben sie. Hallo, hallo. Halt, halt. Nein, noch nicht alle Uhren hier. Was du hast? Ya, ya. Udah nih mati. Udah mati. Ubi lagi, udah mati. Orlam, Adir, Orlam. Ini hamal, tak ada, sedo. Video yang tawa berubah. Lihat, Adir. Kalau mana lagi? Ah, hari jodoh sahaja. Hari orang lama tak ber, terus terang.